Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini kita akan membacakan tafsir surah Al-Baqarah ayat 113 hingga 119. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala syai'. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Ayat 113 yang menyatakan maksudnya, dan orang Yahudi berkata, orang Nasrani itu tidak memiliki sesuatu pegangan yang dipercaya. Di samping itu mereka Yahudi mengingkari Nabi Isa. Dan orang-orang Nasrani juga berkata, orang-orang Yahudi tidak memiliki sesuatu pegangan yang dipercaya. Di samping itu mereka kaum Nasrani mengingkari Nabi Musa. Padahal mereka kedua kelompok tersebut, Yahudi dan Nasrani, sama-sama membaca kitab yang diturunkan kepada mereka. Sementara itu di dalam kitab kaum Yahudi ada keterangan yang membenarkan Nabi Isa, dan demikian juga di dalam kitab kaum Nasrani ada keterangan yang membenarkan Nabi Musa. Dan yang kata ini sebagai hal keterangan keadaan. Demikian pula seperti yang mereka katakan orang-orang yang tidak berilmu, orang-orang yang tidak berilmu, iaitu orang-orang musyrik Arab dan lainnya. Berkata seperti ucapan mereka itu, rangkaian kata ini menjelaskan makna perkataan kaum Yahudi dan Nasrani. Maksudnya, mereka berkata bahawa setiap penganut agama tidak memiliki suatu pegangan apapun, maka Allah akan mengadili mereka pada hari kiamat tentang apa yang mereka perselisihkan berkaitan persoalan agama, sehingga siapa yang membenarkannya akan masuk syurga dan siapa yang menentangkannya akan masuk neraka. Ayat 114 Allah Ta'ala berfirman lagi, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Dan siapakah yang lebih zalim? Yakni maksudnya tidak ada seorang pun yang lebih zalim daripada orang-orang yang melarang di dalam masjid-masjid Allah untuk menyebut namanya, dengan mengajarkan solat dan membaca tasbih dan berusaha merobohkannya, yakni dengan meruntuhkan ataupun mengosongkan masjid. Ayat ini turun untuk mengkhabarkan tentang bangsa Romawi yang merobohkan Baitul Maqdis dan atau berkaitan dengan orang-orang musyrik ketika menghalang Nabi Muhammad SAW untuk memasuki Baitullah dalam peristiwa Hudaybiyah. Mereka itu tidak pantas memasukinya kecuali dengan rasa takut kepada Allah, iaitu merupakan kalimat berita yang bermakna perintah. Maksudnya, ancamkanlah mereka bahawa mereka akan diperangi agar mereka takut, sehingga tak seorang pun masuk masjid dalam kondisi aman. Mereka mendapat kehinaan di dunia, kehinaan dengan dibunuh, ditawan ataupun membayar jizyah, dan di akhirat mendapat azab yang berat, iaitu seksa neraka. Yakni orang-orang yang menghalang orang masuk masjid ataupun orang yang merobohkan masjid, Allah ancam mereka dengan kehinaan, dengan keazaban di hari kiamat. Bahkan di dunia lagi mereka akan diperangi oleh orang Islam, oleh orang-orang yang memakmurkan masjid Allah Subhanahu Wa Taala. Pada ayat 115 Allah Taala berfirman, Walillahil masyriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fasamma wajhullah innallaha wasi'un alim. Allah Ta'ala berfirman, ayat ini turun ketika Yahudi mencela penggantian arah kiblat, atau ayat ini berkaitan dengan salah satu solat nafilah di antara kenderaan yang boleh menghadap ke mana sahaja.
dan milik Allah timur dan barat, iaitu seluruh bumi, kerana timur dan barat pun adalah arah bumi. Kemanapun kamu menghadapkan wajah dalam solat atas perintahnya, di sanalah wajah Allah, yakni kiblatnya yang dia redai. Sungguh Allah maha luas kurnianya, meliputi segala sesuatu, maha mengetahui bagaimana mengaturkan seluruh makhluknya. Pada ayat 116 Allah Ta'ala berfirman, wa qalu ittakhadallahu waladan subhanah bal lahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun. Dan mereka berkata, orang-orang Yahudi, Nasrani, dan mereka yang mengatakan bahawa malaikat adalah anak-anak perempuan Allah, berkata, Allah mempunyai anak. Allah berfirman, maha suci Allah, dan untuk mensucikan dirinya dari hal itu, bahkan biliknya lah apa yang di langit dan di bumi, kerajaan, makhluk, hamba, kekuasaan, semua ini menepis jika Allah memiliki anak. Penyebutan dengan huruf ma adalah untuk mengedepankan makhluk yang tidak berakal, kerana keadaan makhluk itu lebih banyak yang tidak berakal, semua tunduk kepadanya. Mereka semua mesti taat. Setiap makhluk menjalankan apa yang dimasukkan darinya. Lafaz qanitun berfungsi untuk mengedepankan makhluk yang berakal daripada yang tidak berakal. Ayat 117 Allah Ta'ala berfirman, badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah pencipta langit dan bumi. Penciptaan semua itu tanpa ada contoh sebelumnya. Jadi Allah Ta'ala mencipta langit dan bumi, tidak ada contoh sebelumnya. Bukan ambil reka daripada desain-desain yang lain. Allah cipta tanpa ada contoh, tanpa ada kiasan, tanpa ada pertolongan dari mana-mana makhluk, dari mana-mana penciptaannya. Allah Ta'ala mencipta dengan kehendaknya, jadilah sedemikian itu langit dan bumi, tanpa ada contoh. Apabila dia hendak menetapkan sesuatu, iaitu ketika hendak menciptakan sesuatu, dia hanya berkata kepadanya, jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Yakni, jadilah sesuatu itu, ada yang membacakan nasab sebagai jawapan ataupun perintah. Ayat 118 Allah Ta'ala berfirman, وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْلَا يُكَلِّمُنَا اللَّهُ أَوْ تَأْتِينَا آيَةٌ كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ مِثْلَ قَوْلِهِمْ تَشَابَهَتْ قُلُوبُهُمْ قَدْ بَيَّنَّا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Ayat 118 Allah Ta'ala berfirman, dan orang-orang yang tidak mengetahui berkata, iaitu orang-orang kafir Mekah berkata kepada Nabi Muhammad SAW, mengapa Allah tidak berbicara dengan kita bahawa kau adalah Rasulnya, atau datang tanda-tanda kekuasaannya kepada kita, seperti yang kami inginkan sebagai bukti kebenaranmu. Demikian pula seperti kata-kata mereka ini, orang-orang yang sebelum mereka telah berkata dari kalangan umat-umat sebelum yang ingkar kepada Nabi mereka, seperti ucapan mereka itu, sebagai sikap mempersulit dan tuntutan untuk mendatangkan mukjizat-mukjizat, hati mereka serupa dalam keadaan kekafiran dan pembangkangan. Ayat ini menjelaskan pelipu lara bagi Nabi Muhammad SAW. Sungguhnya telah kami jelaskan tanda-tanda kekuasaan kami kepada orang-orang yang yakin, yang tahu bahawa tanda-tanda tersebut adalah mukjizat, sehingga mereka beriman. Dengan demikian, mengusulkan adanya mukjizat lain ketika sudah ada tanda kebenaran dan kebesaran merupakan sikap mempersulitkan. Ayat yang terakhir Allah Ta'ala berfirman, Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhiran wa la tus'alu an ashabil jahim. Sungguh kami telah mengutusmu Muhammad dengan kebenaran petunjuk sebagai pembawa berita gembira, iaitu syurga bagi siapa yang menerima seruannya, dan pemberi peringatan, iaitu neraka bagi siapa yang tidak memenuhi seruannya, dan engkau tidak akan diminta pertanggungjawaban tentang penghuni-penghuni neraka.
yaitu orang yang kafir, kerana mereka tidak beriman. Kewajibanmu hanyalah menyampaikan. Menurut salah satu qiraah dibaca wala tas'al dengan jazm yang menunjukkan larangan. Wallahu taala alam. Mudah-mudahan tafsiran ayat ini memberi manfaat kepada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.